enemy is banning. Baik tu marksman lah. Baik tu marksman lah. Your team is banning. The enemy is banning. Your team is picking. The enemy is picking. Jawhead, please pick a hero. Moscow. The enemy is picking. Harley. Leslie, your team is picking. Natalia, Franco. The enemy is picking. Kita lawan Malaysia, oh ada Johor. Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Na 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 na. First blood. Nice, nice. Alah, Diggy tak tolong ke? Initiate retreat. Lemak, jangan saya mati. Macam mana Franco tadi boleh nazak macam tu? Enemy compact awak ni. Cepat je dia orang roaming. Turun, naik. Saya buat dapat team terabur. Sekejap dia orang cover saya kat ni. Tak apalah. Okay lah. Allah. Oh, rugi-rugi nafsunya tadi. Tak tepat pula saya baling tu. Turret has been destroyed. The enemy has slain the turret. Spot enemy stick 4. Your team destroyed a turret. Go Nata, push Nata.
Fall slow. An ally has been slain. Ambil buah, ambil buah. Your team destroyed a turret. Mampus tu kasar. Mampus tu mati dah kan. Tahu we. Launch attack. Turtle resurrecting soon. Me. Our turret has been destroyed. Launch attack! An ally has been slain. Launch attack! Request an enemy has been slain. Request backup. Ambil tu dinding. Launch attack down. Killing spree. Initiate retreat. An ally has slain the turtle. Double kill. Balik tu, mana tak ada. Sikit lagi saya nak jadi. An enemy has been slain. Ah, pada muka kau salah lompat. Wiped out. Nice lah. Push, push, push. Launch attack. Your team destroyed a turret. Ya Allah. Godlike. Ali tu kau lah mana tadi, mana tadi. Launch attack. An ally has been slain. An ally has been slain. Initiate retreat. Retreat! Launch attack! Jangan. Killing spree!
Eh, geramnya aku. Kau ni kuat. Dia punya speed tu kuat guys. Dia boleh solo lot. Kalau dah siap Berserker Fury tu memang lari lah. Saya kalau orang war macam ni, saya fokus split push. Deh, tahu resis. Oh, dah pedih lah guys. Oh, macam recik darah dia orang. Your team destroyed a turret. N. Mana tak ada eh. Jangan spoil. Oh, dapat. Legendary. Makan lu. Enak banget. N. Ha ha ha. Apanya King of Moscow kembali. Okay, saya main Moscow. Victory! Okay. Tertutup majlis kita. Aduh. Lama tak main Moscow ni. Sedap kan Moscow ni. Semua early game lah. Nak tunggu dia siap sampai Berserker Fury. Lepas tu memang dia menggila lah. Malaysia banyak anjingnya. Apa ni? Awak pakai flag Malaysia. Okay, tu je lah untuk hari ini. Banyak hero saya tak beli. Elora pun tak ada nampak. Eh, dia ajak lagi. Tak boleh. Cukup lah. Okay.
Next time vlog. Bye. Assalamualaikum. Bye.